Datuk dan salam sejahtera. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Soalan Kota Semerahan nombor 5. Sila Menteri di Jabatan Menteri untuk menjawabnya. Terima kasih kepada Yang Dipertua dan terima kasih kepada Yang Berhormat Kota Semerahan. Untuk makluman Ahli Yang Berhormat, Kerajaan melalui Lembaga Tabung Haji telah memutuskan membuat persediaan yang sebaiknya untuk operasi haji pada tahun 1442 Hijrah sebelum Kerajaan Saudi membuat keputusan untuk menghadkan jemaah haji kepada warga negara dan warga asing yang bermustautin di Arab Saudi sahaja. Persiapan ini termasuk menganjurkan 14 siri kursus haji secara dalam talian melengkapkan suntikan wajib dengan kerjasama Kementerian Kesihatan Malaysia melibatkan bakal haji dalam program imunisasi COVID-19 kebangsaan, menyediakan bekalan ubat dan personal protective equipment PPE bagi penjagaan kesihatan jemaah haji serta rombongan petugas haji yang bersiap siaga untuk beroperasi di Tanah Suci dalam situasi pandemik COVID-19. Bagi musim haji 1443 Hijrah, Tabung Haji telah memulakan persediaan sebaik sahaja tamat ibadat haji pada tahun ini. Perancangan utama Tabung Haji adalah pemilihan bakal haji di mana ianya tertakluk kepada kota rasmi daripada Saudi kepada Malaysia dan lain-lain kriteria pemilihan yang akan diumumkan oleh Kerajaan Saudi pada masa akan datang. Seperti yang telah dimaklumkan sebelum ini, keutamaan menunaikan haji musim tahun hadapan akan diberi kepada bakal haji yang tahun giliran mereka adalah tahun 1441 ataupun tahun 2020 lepas dan masih tertangguh. Bagi bakal haji yang tahun giliran mereka adalah tahun ini, mereka akan turut diberi peluang pada tahun 2022 tertakluk kepada kekosongan kuota tahun semasa. Selain itu, perancangan tabung haji bagi persediaan awal menghadapi musim haji 1443 Hijrah adalah seperti berikut. Yang pertama, mengadakan pasca penilaian postmortem urusan ibadat haji tahun ini untuk memahami dengan lebih mendalam prosedur operasi standard dan protokol kesihatan yang telah dilaksanakan oleh Kerajaan Arab Saudi. Yang kedua, menganjurkan muzakarah haji peringkat kebangsaan untuk menyeragamkan hukum hakam ibadat haji dalam suasana wabak. Yang ketiga, menganjurkan kursus asas haji untuk bakal-bakal haji secara dalam talian. Yang keempat, perancangan dengan pihak KKM bagi urusan pemeriksaan kesihatan dan vaksinasi bakal haji berasaskan peraturan-peraturan yang telah ditetapkan oleh Ministry of Health Arab Saudi. Tabung haji juga telah merangka lawatan ke Tanah Suci dalam masa yang terdekat untuk mengadakan perbincangan lanjut dengan pihak berkuasa Arab Saudi bagi mendapatkan penjelasan terperinci berkaitan peraturan-peraturan urusan haji dan persiapan untuk musim haji pada tahun hadapan. Marilah kita sama-sama memanjatkan doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya wabak COVID ini diangkat dan rakyat Malaysia dapat sekali lagi pergi ke Tanah Suci bersama umat Islam di seluruh dunia. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Tuan Menteri, sila Kota Semerahan. Soalan tambahan pertama. Terima kasih YB Timbalan Menteri atas jawapan yang begitu jelas. Soalan tambahan saya, adakah kos mengerjakan ibadah umrah dan haji akan meningkat dalam fasa endemik COVID-19? Jika berlaku kenaikan kos, berapakah kadar peningkatan yang dijangkakan? Sila, Timbalan Menteri. Satu minit. Untuk makluman Ahli Yang Berhormat, kos haji untuk musim 1440 iaitu 2019 bagi jemaah haji muassasah adalah sebanyak 22,900 orang dan tiada kos haji untuk 2 tahun seterusnya kerana ibadat haji ditangguhkan untuk rakyat Malaysia. Lembaga Tabung Haji sedang menyemak dengan terperinci kos-kos menunaikan haji yang terkesan akibat peraturan dan cukai baru yang telah diperkenalkan oleh Kerajaan Arab Saudi. Ini termasuk caj visa haji bermula haji tahun 2020 dan kenaikan kadar cukai tambahan nilai value added tax di Arab Saudi daripada 5% kepada 15% bermula Julai tahun 2020. Selain itu, kos haji juga dijangka akan meningkat disebabkan kadar inflasi dan perkembangan terkini
peraturan Haji Arab Saudi khususnya yang berkait dengan prosedur operasi standard susulan keadaan pandemik COVID-19 yang masih belum reda. Ianya termasuk keperluan ujian PCR dan suntikan vaksin untuk masuk ke Arab Saudi serta penjarakan fizikal di dalam bas, bilik penginapan hotel dan kemah-kemah semasa menunaikan haji. Walau bagaimanapun pihak tabung haji telah memaklumkan akan memaklumkan kos haji pada musim 2022 apabila dimuktamadkan satu masa nanti. Sekian. Terima kasih, Tuan Menteri.